الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله لِرَحْمَةِ يا الله سبحانه وتعالى حديث الهام لهذه الليله حديث 35 من كتاب 26 روايه امام مسلم ان انس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لكل نبي دعوه دَعَاهَا li ummatihi wa inni ikhtabatu da'wati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah rawahu muslim artinya diriwayatkan kepada Anas bin Malik radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda bagi setiap nabi terdapat doa yang telah dikabulkan di dunia untuk umatnya tetapi aku telah menyimpan doaku sebagai syafaat untuk umatku pada hari kiamat hadis yang diberi tajuk kesempurnaan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu di segi makna kita tengok keterangan maksud hadis ini adalah setiap nabi telah mendoakan umatnya dibinasakan melainkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak mendoakan sedemikian. Ini beza ni. Kalau kita tengok dalam Quran banyak umat-umat yang telah dibinasakan umat Nabi Allah Lut. Kan? Begitu juga yang lain-lainnya. Apabila para nabi rasul mereka berdoa, Supaya Allah binasakan mereka, maka binasalah. Tapi Nabi Muhammad tidak. Nah, bahkan ada ayat yang menyatakan ataupun sebagai perintah kepada Allah. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tasta'jil lahum suratul aqah surah ke-46 pada ayat ke-35. Allah memerintahkan wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka sabarlah kamu kita tabah sebagaimana sabar dan tabahnya dari kalangan ulul azmi rasul dari kalangan ulul azmi yang tak orang lagi Ibrahim Nuh Musa Isa dan janganlah kamu bermohon supaya disegerakan azab ke atas mereka yang menentang ajaran yang kamu bawa. Kita pernah dengar malaikat datang kan. Eh? Dia kata kalau kau mau aku boleh hempap bukit ini atas kepala mereka. Nabi tak mahu. Itu kelebihannya tuan-tuan. Ya. Kalau tidak ranaklah lama kita ni. Ya. Kalau dia doa dulu Ranak kita tak lahir dunia. Eh? Islam tak tersebab Kan? Ini di antara kelebihan. Patut sangat beliau di ranking yang pertama. Nah, kekasih Allah. Baik, jadi kata di sini hal ini kerana baginda akan memberikan syafaat sebagai balasan kesabaran umatnya menanggung kesusahan di dunia. Syafaat maknanya kelebihan yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk menolong umatnya di padang mahsyar itu makna syafaat. bukan semua nabi tau. Yang boleh beri syafaat faat syafaat nanti ada ayat Quran dua ayat Quran. jadi ini kelebihan beliau. bila hal ini kerana baginda akan memberikan syafaat sebagai balasan kesabaran umatnya menanggung kesusahan di dunia. Kita dah sebut, tak apa kita ulang. Kehidupan di dunia yang sementara ini, kehidupan yang bukan mendata. Tuan -tuan. Bukan plain sailing dalam bahasa Inggeris. Ha, mendata. Laut pun bergolak juga kan? Ha, ada masa pasang, ada masa surut, ada masa bergolak ahasiban nas ayutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin itu dalil tak ada manusia yang akan terlepas pada ujian Allah Subhanahu Wa Taala ketika hidup di dunia. Surah Al-Ankabut, surah ke-29 ayat 2 dan 3. Apakah tanya Allah? Apakah cukup apabila manusia menyatakan kami beriman kepada-Mu, wahai Allah sedangkan mereka belum aku uji? Di atas kesabaran melalui ujian kehidupan di dunia inilah kita bakal mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi kita akan bahas orang yang macam mana yang bakal mendapat syafaat dia ada syarat dalam Quran ada kan baik sesungguhnya kata Allah kami telah menguji orang-orang sebelum kamu dan ketika itu ternyata lah Siapa yang benar-benar beriman, siapa pula pendusta. Ujian ni tuan-tuan dan perempuan ni ada dua bentuk. Kesusahan atau kepayahan hidup ataupun kesenangan. Kedua-duanya adalah ujian. Dalam Quran Al-Anbiya surah ke-21 ayat ke-35. Allah berfirman wa nablukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un. Dan kami akan uji manusia itu, kata Allah. Sebahagian mereka dengan kesusahan. Ataupun kepayahan hidup, kesempitan hidup. Ada pula diuji dengan kesenangan. Oh. Nah, tak pernah susah. Macam eh. <tuh> Sultan Brunei tu. Siapa pasal dia tak ada masalah kewangan. Kan? Eh. Saya memang ada. Kalau Sultan Brunei pun ada masalah kewangan ceroy lah tuan-tuan. Kan? Ha, nah, saya dipahamkan oleh orang Brunei lah betul atau tidak Allah Adam. Hasil negara kesemua kesemuanya milik dia. Hasil negara Brunei. Bau-bau ni jumpa lagi tuan-tuan. Sebuah lagi telaga minyak. Pada tahun 2013 setelah Kerajaan Brunei Mengisytiharkan nak melaksanakan hudud Dapat dua telaga minyak Dua bulan sudah Bertemu sekali lagi Dengan selagi, lagi satu lagi Telaga minyak Dah lah minyak dia orang Banyak tu tak habis-habis Kita minyak kita nak habis Yang tinggal hari ni orang minyak Oh minyak banyak lah di Malaysia. Kan? Eh? Allah pertemukan lagi ha? Eh? kepada negara Brunei. Sebuah lagi telaga minyak. Masya Allah. Hasil negara Brunei adalah milik dia. Tapi dia jaga rakyat. Rakyat tak ramai saya ingat. Mungkin 500 ribu pun. Ada sejuta saya ingat tak sampai. Tapi kalau campur dengan foreigners dekat sejuta. Sekarang ramai dah. Uh, foreigners dia Brunei. Tapi rakyat dia dia jaga tuan-tuan. Kan? Banyak benda lah. Saya dipahamkan kalau sakit, perubatan semua ditanggung oleh kerajaan. Pergilah mana-mana pun hospital kan mana kan datang ke Malaysia semuanya dibiayai oleh kerajaan. Jadi dia jaga rakyat. Kan? Kita nak jaga macam mana ramai tuan-tuan jam lah. 27 juta kan? Uh, nah. Ini baru lima ratus ribu dah. Apa sekalipun sebab sebahagian tanggungjawab sebagai pemimpin ni uh, dia telah tunaikan. Apa dah? Nah, ha, uh, itu moga Allah merahmati beliau lah. Itu yang cerita dia. Nah, baik. Uh, jadi makna ada manusia yang diuji dengan kepayahan, ada pula uji dengan kesenangan. Tetapi ingat wa ilaina turjaun dan kepada kami kamu akan dikembalikan. Yang miskin mati, yang kaya pun mati. Yang pertengahan, miskin tidak, kaya tidak, yang wasatiyah. Oh, wasatiyah pun mati juga. moderate Muslim. Seorang Muslim yang pertengahan. Mati tentu. Nah, jadi ingatlah. Inilah kehidupan kita di dunia yang sementara ni adalah ujian. Nah, Allah nak tengok siapa yang telah setelah diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala benar-benar beriman dapat menghadapi ujian tersebut dengan penuh kesabaran dan ketabahan. Baik, itu huraian yang pertama. Jadi beliau akan memberi syafaat yakni kelebihan yang dikurniakan Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menolong umatnya di padang mahsyar. Ha. Ya. Baik. Huraian yang kedua. Hadis ini menerangkan kesempurnaan syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan belas kasihan baginda terhadap umatnya. Baginda mengambil perhatian terhadap kemaslahatan, kebaikan. Umatnya yang terpenting. Maka baginda menangguhkan doa balasan adab terhadap umatnya sehingga waktu terpenting dan amat diperlukan syafaat ketika itu. jadi inilah seorang tokoh pemimpin yang paling sempurna. Kalau tuan-tuan nak tahu sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai pemimpin di antaranya surah At-Taubah surah ke-9 pada ayat 128 Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minin raufur rahim ada tiga sifat beliau nah kita tengok di sini apa terjemahan dia surah ke-9 ayat 128 <tuh> Sini mungkin blend sikit yang yang menarik itu apa nama pimpinan Rahman dalam bahasa kita. Sesungguhnya telah datang padamu seorang rasul dari kaummu sendiri. Ha. insan pilihan Allah ni the chosen one ni daripada Arab Quraisy. Yang mereka kenal beliau dari kecil tuan-tuan. Dan mereka lah Abu Lahab, Abu Jahal and company lah tuan-tuan. Yang menganugerahkan satu pingat kebesaran yang tidak dianugerahkan kepada orang lain yakni gelaran al-amin mereka yang beri tuan-tuan tapi bila dah dewasa insan pilihan ini mengajak kepada agama tauhid meninggalkan sembahan-sembahan berhala puak-puak yang bagi gelaran ni pun tak percaya selaka betul puak-puak ni dahlah dia bagi apa nama gelaran Al-Amin dalam Quran ada ana lakum nasihun amin saya tak ingat ayat surah mana aku adalah penasihat yang kamu boleh percaya ha inilah satu-satu tuan-tuan penasihat yang boleh dipercayai yang tak boleh dipercayai ialah tuan penasihat 25% itu yang telah menjatuhkan mana yang menghancurkan kehidupan sidik sigaraga surah apa saya tak ingat ana lakum nasihun amin tu ayat dia aku adalah penasihat bagi kamu yang kamu boleh percaya kamu juga yang memberi gelaran al amin kepada aku inilah manusia pelik tuan-tuan kan -tuan. ha. macam sekaranglah tuan-tuan yang berlaku dalam Malaysia ni dulu kan Syahril Long ni di antara yang mereka sebut cukup jelas kuliah dia, cukup power, tegas. Sekarang aku pun tak mau dengar dah. Pasal apa? Dah jadi orang. Eh. Ah Nampak tak tuan, tuan Dulu dia orang cukup Orang-orang puji Syarif Long ni. Ah, ha. Inilah manusia tuan-tuan. Datang awal kuliah saya duduk depan catat. Sekarang aku tak betul lah. <laughs> Jadi yang hangpa dengar dulu tu apa dia? Kan? Yang kamu cakap ayat Quran, hadis yang aku baca ni apa cerita? Kan? Ha, jadi tak ada heran tuan Kalau berlaku zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka yang menganugerahkan pingat tersebut orang yang sama juga yang tidak percaya dengan dakwah yang beliau bawa. Jadi apa nak heran Saya si, tak heran? Kan? Hmm. Sampai akhirnya tuan-tuan saya pun tarik dirilah daripada tempat tu Kanan yang bimbang. Bimbang bukan bimbang terhadap diri saya. Saya tak nak melibatkan surah tersebut. Asyik dipanggil oleh Jabatan Agama Islam Selangor. Saya kata kita tawakuf dulu. Mana kita berhenti dulu. Esok dah reda esok, kita masuk balik. Kan? Saya dipahamkan tuan-tuan. Yang buat laporan ni, puak-puak yang dulu lah. Yang yang memuji saya, memuji ustaz-ustaz di situ, saya dipahamkan sedemikian. Saya tak ada minta doa apa-apa kepada Allah, itu terpulang kepada Allah Ta'ala. Baik. Jadi sesungguhnya telah datang padamu seorang rasul dari kaummu sendiri. Mereka kenal Muhammad sallallahu alaihi wasallam from A to Z. Apa dia sifatnya? Azizun alaihima anitum. Ha, ni dia. Pertamanya, berat terasa olehnya penderitaanmu. Bila umat ini menderita, dia pun dia pun merasa sedemikian. Ini pemimpin yang baik. Tuan-tuan anak -tuan, tak ni? Bila umat mendapat kesesahan, hidup dalam kepayahan, dia pun rasa aku pun sesak. Ini pemimpin yang baik. Kalau umat rakyat hidup dalam kepayahan, pemimpin hidup dalam kesenangan, ini mangkuk hayun namanya kan kan uh, dia boleh hidup lagi mewah makan sedap-sedap melancung ke sana melancung ke sini kan membazir wang rakyat itu bukan pemimpin pilihan kita kena faham ni ayat dia ada terasa terhadap beliau penderitaan yang kamu tanggung tu pemimpin yang baik saya dah baca banyak kali banyak ayat Quran banyak hadis tuan-tuan kan uh, ni keluar satu perkataan apa? Kleptro apa? Saya nak sebut apa pun tak tahu. Kleptokrasi. Tonton faham apa dia? Ailo basi. Hmm. <laughs> Jadi golongan yang mengguna, yang mencuri, yang mengambil kesempatan kan mengguna harta rakyat. Nampak tuan-tuan? yang menderita rakyat. Sebab itu tuan-tuan, di antara tanda-tanda kehancuran umat apabila pemimpin bersifat sedemikian. Hancur langsung. Hadisnya ada, Iza aradallahu biqawmin su'an ja'ala amrahum ila musrafihim. Hadis riwayat ad-dailami. Nanti saya sokong ayat Quran. Apabila Allah kena kih, untuk menghancurkan sesuatu kaum. Kaum tersebut dipimpin oleh pemimpin yang hidup bermewah-mewah dengan harta rakyat. Apa? Kleptokrasi. Tidak, Datuk. Nak sebut, tak kerti. Tapi saya tengok dalam apa nama... Uh, Oxford Dictionary tak ada perkataan tu yang ada kleptomania. Ha, dia lebih kurang mana macam tu. Mengguna harta rakyat itu hadis. Kalau ayat Quran tuan-tuan ada. Banyak ayat Quran Al-Isra 16. Nah. Saya nak baca Ibrahim surah ke-14 ayat 28. Saya belum pernah baca lagi depan tuan-tuan. Sebab saya pun baru bertemu dengan ayat ni. <laughs> Sebab tu kita kena banyak membaca. Nah, yang selalu saya baca wa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna musra fiha fa fasaqu fiha fa haqqo 'alayha alqaul fadmarnaha tadmira al-isra ayat 16 itu salah satu dalil yang cukup jelas bila pemimpin hidup bermewah-mewah makna alamat kehancuran dalam ayat yang saya kata ni Alam tara illal ladina badal ni'matallahi kufra wa ahallu qaumahum daral bawar Ibrahim surah ke-14 ayat 28 Alam tara illal ladina apakah kamu tidak melihat orang-orang yang badalu ni'mat Allah Yang menukar ni'mat Allah dengan kekufuran. Tafsiran ini saya rujuk Ish Zainuddin Hamidi. Dan Allah menyambung lagi. Wa ahallu qawmahum al bawar. Dan mereka menempatkan rakyat yang mereka pimpin, manusia yang mereka pimpin di lembah kehancuran. Patutnya apabila Allah kunyah ni'mat menjadi pemimpin, kata Ish Zainuddin Hamidi, di antara tanggungjawab ialah menegakkan keadilan dan kebenaran. Tetapi ni'mat tersebut ditukar. Keadilan menjadi kezaliman. Zalim meletakkan sesuatu tidak kena pada tempat. Dia mengambil kesempatan dengan kedudukannya. Kan? Dia meraih segala kekayaan. Dia songlap segala kekayaan yang ada. Kan? Ha. Ini yang berlaku tengok. Berlaku Iraq. Kan? Libya. Mesir. Pemimpin-pemimpin semua corrupted. Kan? Ha. Akhirnya, apabila ditukar nikmat tersebut, Allah beri kesempatan memerintah untuk menegakkan kebenaran dan keadilan. Ditukar dengan kezaliman dan sebagainya. Akhirnya negara itu hancur. Ini pemimpin yang baik. Kalau rakyat susah, hidup dalam kesusahan, dia merasa kesusahan itu. Patutnya gitu. Kan? Berjimat cermat. Kan? Sekarang ini semua mahal tuan-tuan. Durian mana pernah dengar tuan-tuan. Satu kilo sampai 25 ringgit. Gila babi. Mampus aku tak makan. Saya yang itu pergilah. Pergi riki-riki tengok kan. Pergi tengok. kau untuk pegang besar ni tuan-tuan. Timbang-timbang. Ha, 37 ringgit. Allah mahu. Belum tentu lagi berapa ulas boleh makan tuan-tuan. Ya? Ada pula timbang dengan kulit-kulit jam lah tuan-tuan. <laughs> Kalau nak kenyang, telang dengan kulit-kulit. Ha, InsyaAllah. Ya. Tak ada. Tak ada. Ya. Mua mahal sekarang. Mahal. Kan kembung pun mahal. Nah.